Hai, hari ini kita nak masak sambal angah. Sambal angah ni is a very simple je. Basic je lah sebenarnya resepi kakak saya. Bawang putih 5 biji, bawang besar, cili dan air asam jawa. Kita akan hiriskan kedua-duanya. Boleh on kain nak. Kemudian masukkan minyak. Minyak kena banyak sebab nak goreng sambal. Kemudian kita tunggu termo signal tu bertukar kepada merah gelap. Untuk membuat masakan sambal ni kita kena guna minyak ni dah panas, kita kena guna bila dah panas kita gunakan api yang kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Bila dia dah warna brown-brown, baru kita boleh masukkan cili. Kita masukkan cili giling. Bukan cili giling, cili kisar. Kasih nanti kita taruhkan air ya. Tambah bila kita tengok cili kita tu dah garing. Ingat ya, hati-hati jangan sampai cili ni hangus, sebab bila cili ni hangus nanti dia akan rasa pahit. Kita biarkan sehingga cili ni sama kita macam dah nak garing, kita boleh tambahkan air. Air yang bekas cili tadi, kemudian kita kacau. Okay, nampaknya sambal kita dah mula garing dalam 20 ke 30 minit. Kita boleh taruhkan asam jawa ataupun kalau you tak ada asam jawa boleh gunakan asam keping. Kemudian masukkan garam dan gula. Sebab bila cili yang dah garing ni dia tak pedas sangat. Kita jangan terlalu banyak. Okey, kemudian kita kacau. Okey, sambal kita sudah siap. Bolehlah kita hidangkan. Kita jangan terkaut minyak tu ya. Siap, sambal angah, simple dan sedap. Selamat mencuba.